Iyyaka na'budu, inilah adalah makna penyerahan mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Penyerahan mutlak, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita dalam makna yang sebenar, iyyaka na'budu. Jika tidak, kita menyebut iyyaka na'budu sedangkan kita tak melakukan benda yang apa yang kita katakan dalam surah Fatihah itu dalam luar solat kita. Masya Allah, kita kata. Apa kita nak katakan? Sekiranya kata-kata iyyaka na'budu itu tidak sama yang apa yang kita amalkan di luar solat. Masya Allah. Sedangkan khitab iyyaka na'budu, zahirnya itu taat yang mutlak pada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita menyebut iyyaka na'budu, hanya engkau kami sembah, bermaksud hanya engkau kami taat, hanya engkau kami patuh, hanya engkau kami sembah. Iyyaka na'budu, hanya engkau kami sembah ya Allah. Jadi apabila di luar salat kita bermaksiat, maka kita tidak melakukan sebagaimana apa yang kita ungkapkan dalam salat. Sekiranya kita melakukan maksiat, sedangkan dalam salat kita menyebut iyyaka na'budu, sedangkan di luar kita bermaksiat, bermaksud kita tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita menyembah nafsu kita. Kita tunduk pada nafsu kita. Iyyaka na'budu bermaksud hanya engkau kami sembah, bermaksud hanya engkau kami tunduk. Hanya kepada engkau kami tunduk. Hanya kepada engkau kami patuh. Iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami patuh. Na'budu ibadat. Apa maksud ibadat? Patuh. Kalau ibadat ini sekadar kita menghadap Allah, sekadar kita meletakkan dahi kita di tempat sujud semata-mata, tapi kita tidak patuh, maka ini tidak ada ibadat. Masya Allah, ibadat ini lebih khusus, lebih mendalam daripada makna patuh. Ibadat ini lebih tinggi daripada sekadar patuh. Patuh kita kata, mungkin kita patuh kepada ketua kita. Kita patuh pada arahan atasan kita, patuh. Taat kita kata. Ibadat lebih tinggi daripada makna taat. Ibadat lebih tinggi daripada makna taat. Sebab taat sekadar kita patuh perintah. Kita boleh taat kepada ketua, kita boleh taat kepada ketua kita, tapi kita tak boleh ibadat kepada ketua kita. Kita tidak dibenarkan ibadat kepada makhluk. Kita boleh taat pada makhluk, kita boleh taat pada ketua kita. Kita tidak boleh ibadat kepada tua kita, menyembah tuan, menyembah ketua kita tak boleh. Kita boleh taat. Sedangkan Allah, kita menyatakan kita sembah Allah. Na'budu, kita ibadat pada Allah, kita sembah Allah. Itu kata-kata lidah kita. Sedangkan Tuhan kita itu kita tidak patuh pada dia. Kita tidak taat pada Allah, kita tidak patuh. Bermaksud rendah daripada taraf ibadat, bawah lagi pada taat. Kepada ketua kita wajib taat pada ketua. Ketua kita suruh datang kerja, ketua kita suruh siap kerja, kita taat dan patuh kepada ketua. Tetapi tidak boleh kita ibadat kepada ketua kita. Kita tak sembah dia, tapi kita taat.
Jadi bila kita taat pada ketua kita, maka kita ada pekerja yang baik. Kita ada pekerja yang taat. Tetapi kita tak sampai sembah dia. Kepada Allah, perintah kepada Allah, sembah Allah. Ibadat kepada Allah. Tetapi bagaimana makna ibadat kita kepada Allah, sekiranya kepatuhan kita kepada Allah pun kita tak buat. Jadi macam mana maksud dia? Kepada ketua kita, kita tidak disuruh sembah kepada ketua, kita hanya taat pada ketua. Kepada Allah dua-dua. Kepada Allah dua diperintahkan. Taat kepada Allah, sembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud menyembah ini lebih luas daripada taat. Menyembah ini lebih luas daripada taat. Menyembah ini kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kita membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Kita menyembah Allah Subhanahu wa taala zahiran wa batinan. Zahir kita dan batin kita. Tidak cukup kita menyembah Allah zahir semata-mata, batin kita juga mesti menyembah Allah. Dengan arti kata kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita meyakini bahawa Allah taala yang mencipta kita. Kita meyakini Allah taala Tuhan yang mencipta kita, dan kita menyembah Allah Subhanahu wa taala, sembah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita diperintahkan menyembah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, maka taat itu lebih aula. Taat itu lebih aula, lebih patut kita taat kepada Allah, sebab Allah itu Tuhan yang kita sembah. Jadi bagaimana penyembahan kita kepada Allah? Sekiranya untuk taat pun kita gagal kita lakukan. Jadi kita nak maksudkan penyembahan macam mana kepada Allah Subhanahu wa taala sekiranya kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala.